ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم وآله وأزواجه وذريته وأصحابه أجمعين. أما بعد، أحييكم تحية الإسلام تحية مباركة من عند الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, pertama sekali kita merapatkan syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan kesempatan yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita, yang Allah pinjamkan kepada kita nikmat. Kita masih lagi diberikan peluang oleh Allah Subhanahu wa taala untuk kita bersama-sama belajar dan belajar. Dan belajar ini tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, sampai di hujung nyawa kita pun kita tetap belajar. Kerana menuntut ilmu itu adalah satu kefarduan. Menuntut ilmu itu adalah satu kefarduan supaya kita ini sentiasa mempelajari ilmu dan mengikuti apa yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam yang telah diwahyukan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada junjungan besar kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi alhamdulillah, nama saya seperti yang diberitahu oleh doktor tadi, sahabat saya Muhammad Khairul Zasmizam bin Muhammad Bukhari, dan juga bertugas sebagai seorang imam di Masjid Darul Ibadah Batu Kawah, orang gelar Masjid Baitul Mal. Selalu orang madah Masjid Baitul Mal lah. Memang pun sebelah Baitul Mal. Dan juga seorang yang aktif dalam merawatan Islam, perubatan Islam, dan juga menyampaikan ilmu-ilmu insya-Allah. Jadi alhamdulillah tuan-tuan hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pada pagi ini tuan-tuan, pengenalan kita saya membawa satu kitab Syarah Safinatul Najah, iaitu tentang ibadah. Hari itu ramai di kalangan kita, kadang-kadang kita beribadah tetapi tidak mengikuti apa yang dilandaskan, apa yang sumbernya daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi alhamdulillah tuan-tuan dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pertama sekali kita nak bahas tentang rukun Islam. Rukun Islam. Rukun Islam ini fasal bermaksud penghalang antara dua perkara. Ia adalah satu nama daripada lafaz yang tertentu yang menunjukkan makna ataupun perbincangan tajuk tertentu yang terdiri daripada beberapa furuk cabang permasalahan dan juga tasbih, peringatan. Dan rukun Islam ini ada berapa tuan-tuan? Kita kaji balik. Rukun Islam ada berapa? 6. Rukun Islam ada 5. Okey. Yang pertama apa? Yang pertama itikad kita, yang pertama apa? Nak menjadi orang Islam tu, yang pertama kita kena ada syahadah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kita bersaksi bahawasanya tiada Tuhan yang disembah melainkan Allah, dan juga Nabi Muhammad itu pesuruh Allah Subhanahu wa taala. Dalam konteks kita bersyahadah, kita melafazkan kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, kita menafikan bahawasanya tiada Tuhan yang disembah melainkan Allah, dan juga Nabi Muhammad itu adalah pesuruh Allah Subhanahu wa taala. Okey tuan-tuan. Rukun dari segi bahasanya bermaksud tiang bagi sesuatu ataupun bahagian yang paling asas daripada sesuatu, dan rukun itu bermaksud bahagian yang mesti ada untuk mencapaikan hakikat sesuatu, dan jika tidak ada rukun, sesuatu itu tidak akan ada. Maksudnya nak menjadi orang Islam ini kena ada syahadah.
Kita mesti menafikan bahawasanya tiada Tuhan yang disembah melainkan Allah kecuali Allah Subhanahu wa taala. Tetapi tuan-tuan, ada segelintir manusia, ada segelintir makhluk yang mengatakan kita beriman kepada Allah tetapi menyengetui sesuatu selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Ada orang yang beriman kepada Allah tetapi mempercayai sesuatu selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Ini yang dikatakan dalam istilahnya tuan-tuan dirahmati Allah, kita boleh jatuh syirik kepada Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana cara kita nak mantapkan iman kita? Bagaimana cara kita nak yakin kepada Allah Subhanahu wa taala tuan-tuan? Pertama sekali kita mestilah kita berserah diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab apa? Dengan kalimat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, itu telah kita meyakinkan bahawasanya tiada Tuhan yang disembah melainkan Allah dan Nabi Muhammad itu adalah pesuruh Allah. Jadi tuan-tuan, dari segi bahasanya, Islam itu berasal dari perkataan silmun, pasrah ataupun tunduk, dan juga salmun, aman, damai, dan salamun, salam sejahtera. Dan juga dari segi istilahnya, Islam itu bermaksud tunduk dan patuh kepada seluruh hukum hakam Allah Subhanahu wa taala. Maksudnya kita kena patuh segala apa yang diperintahkan oleh Allah. Allah perintahkan kita solat, kita solat. Allah perintahkan kita apa sahaja dalam rukun Islam. Perintah solat, perintah zakat, perintah puasa, semua itu kita kena kerjakan. Kewajipan kita sebagai seorang Muslim. Tetapi ada di setengah kita tuan-tuan, kita yakin kepada Allah tetapi kita tidak mematuhi apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Okey. Jadi dari segi istilah tadi, Islam itu bermaksud tunduk dan patuh kepada seluruh perintah, untuk kita mentaati segala perintah Allah Subhanahu wa taala. Okey tuan-tuan. 6 syarat untuk mengesahkan keislaman seseorang yang masuk agama Islam. Yang pertama apa tuan-tuan? Nak mengatakan kita tu Islam, yang pertama apa? Mestilah yang pertama, mestilah orang yang berakal. Yang pertama kena ada akal. Yang kedua, baligh. Yang ketiga, tanpa paksaan. Kita sih boleh nak maksa orang masuk Islam. Kita tak boleh nak maksa orang masuk Islam. Sebab itulah junjungan besar kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ketika mana menyampaikan dakwah, Nabi tak pernah paksa orang masuk Islam. Tapi disebabkan akhlaknya Nabi sallallahu alaihi wasallam, orang masuk Islam. Dengan dakwahnya bil hikmah Nabi sallallahu alaihi wasallam, orang masuk Islam. Kita yang mengaku kita sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuan-tuan, kadang-kadang kita tidak mengikuti apa yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hari ini kita melihat bagaimana akhlak kita, bagaimana adab kita hari ini, bagaimana akhlak kita hari ini. Kita kadang-kadang kita tidak mengikuti apa yang dibawa, yang diajar oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam kehidupan kita tuan-tuan, kita mengatakan kita mengikuti Nabi, kita mencintai Rasulullah, tetapi perbuatan kita itu tidak menunjukkan apa yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okey tuan-tuan dan rahmat Allah. Dan juga yang keempatnya, mengucap 2 kalimah syahadah. Sebagai orang Islam, kita kena ada syahadah dalam diri kita. Dan yang kelima tuan-tuan, terus menerus ketika mengucapkan 2 kalimah syahadah. Dan keenamnya, tertib antara 2 kalimah syahadah. Ilah. Ilah adalah sesuatu yang disembah walaupun ia tidak benar. Walau bagaimanapun dalam perkara ini, ilah itu bermaksud yang disembah dengan benar, iaitu Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab itulah kita solat itu seumpamanya tuan-tuan,
Ya, kita solat itu seumpamanya kita bercakap-cakap dengan Allah Subhanahu wa taala melalui firman Allah Subhanahu wa taala. Ayat-ayat Quran yang kita baca. Sebab itulah dalam kalimat solat, apabila kita solat itu, ketika mana kita mengangkat takbiratul ihram, kalau kita belajar dalam ilmu tasawuf tuan-tuan, umpamanya ketika mana kita mengangkat takbir Allahu Akbar, kita membuangkan dunia ini dalam kehidupan kita. Kita buang kehidupan ini dalam dunia kita dan kita hanya khusyuk kepada Allah Subhanahu wa taala. Nak mendapatkan peringkat khusyuk ini tuan-tuan, bukan perkara yang mudah. Sebab itu khusyuk ini bukan daripada bukan daripada peringatan kita. Tapi khusyuk ini daripada hati kita. Bagaimana kita nak khusyuk dalam ibadah solat. Tetapi solat itu adalah sesuatu yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, yang diberikan wahyu kepada junjungan besar kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab ialah perintah solat itu amat luar biasa tuan-tuan. Kalau kita melihat ibadah-ibadah lain itu melalui perantaraan daripada malaikat Jibril alaihi salam. Tetapi perintah solat itu Allah Subhanahu wa taala menjemput Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam terus berjumpa dengan Allah, menerima wahyu perintah solat itu daripada 50 waktu dikurangkan menjadi 5 waktu. Tetapi pahalanya tetap sama tuan-tuan. Pahalanya tetap sama. Tetapi bagaimana kita hari itu 5 waktu pun kita si mampu nak mula. Betul sih? Macam-macam je kita hari itu. Orang azan, muazzin azan, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tetapi kita masih lagi dengan kesibukan dunia. Muazzin ketika mana melafazkan kalimat hayya 'alas salah, Allah perintahkan kita, jom kita solat. Allah seru kita untuk solat. Walaupun itu muazzin yang melaungkan, yang melafazkan, tapi itu adalah seruan Allah Subhanahu wa taala. Tetapi kadang-kadang tuan-tuan, dengan kesibukan dunia, kita umpama kita memekakkan telinga kita, kita tak dengar panggilan Allah Subhanahu wa taala. Okey. Jadi bermaksud tadi, aku bersaksi dengan hatiku dan aku ucapkan dengan lidahku kepada selain daripadaku bahawanya tidak ada yang layak untuk diibadahkan dengan sebenar-benarnya di alam semesta ini melainkan Allah Subhanahu wa taala. Sebab ialah tuan-tuan, apa yang kita lakukan, apa yang kita buat, semuanya kerana Allah Subhanahu wa taala. Coba kita cek kita hari itu tuan-tuan. Kalau Allah Subhanahu wa taala uji kita dengan sakit, Allah ujikan kita tu dengan demam 3 hari lah. Jangan lama lah 3 hari je. Agak-agak tuan-tuan yang dirahmati Allah, sini kita akan pergi pertama sekali. Kita akan cari ubat. Ubat kita akan cari di sini. Klinik. Betul? Betul ataupun tidak? Betul. Saya nak madah tuan-tuan dah. Macam ni pergantungan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Contohnya kita akan pergi klinik Chong lah contohnya, klinik Chong. Doktor madah kita ada demam panas katanya, dia beri ubat Panadol. Antifas kah apa dah tahu lah. Kita balik rumah kita makan. Bila kita makan, dalam masa sejam demam kita tadi berangsur pulih. Agak-agak tuan-tuan lah, kita nak mengucapkan syukur kepada Allah ataupun kita nak madah ubat Chong tadi bagus. Ubat Chong bagus kan? Tapi tadi dari segi ibadah kita mengatakan bahawasanya tidak ada yang disembah, tidak ada yang layak kita sembah melainkan Allah. Yang memberi kesembuhan itu Allah, yang memberi segala-galanya Allah, rezeki Allah, semua Allah beri kepada kita. Tetapi bab demam tuan-tuan, kita cayak pada ubat. Allahu Akbar. Kita pun telefon lah bila kawan-kawan kita sakit, kita pun akan madah dengan kawan-kawan kita, bagus kau pergi klinik Chong, ubatnya bagus kata kita. Allahu Akbar tuan-tuan. Itu dah menampakkan tuan-tuan kurangnya pergantungan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Okey.
Bermaksudnya aku bersaksi dengan hatiku bahawanya hati kita ni, dan aku ucapkan dengan lidahku kepada selain daripadaku, bahawasanya Nabi Muhammad adalah pesuruh Allah yang diutuskan kepada seluruh makhluk dengan membawa agama Islam. Nabi itu adalah yang diutuskan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menyampaikan kepada umat, menyampaikan kepada hamba Allah bahawasanya segala perintah yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala itu. Dan juga Nabi ini tuan-tuan, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam diutuskan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menyampaikan supaya makhluk ini tidak berada di dalam kegelapan. Sebab sebelum datangnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manusia-manusia itu kebanyakannya mereka ini menyembah selain daripada Allah, menyembah berhala, menyembah matahari dan sebagainya. Dan inilah tugas Nabi sallallahu alaihi wasallam menyampaikan, memberitahu kepada manusia, bukan sahaja golongan manusia, golongan jin sekalipun, menyampaikan bahawasanya tidak ada yang disembah selain daripada Allah Subhanahu wa taala di atas muka bumi Allah Subhanahu wa taala. Dan apa yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, inilah yang perlu kita ikut. Ini yang perlu kita ikut dalam kehidupan kita, tuan-tuan. Bagaimana dari bab ibadah Nabi, bagaimana cara percakapan Nabi, bagaimana adab Nabi sallallahu alaihi wasallam perlu kita ikut. Sebab itulah kalau kita belajar dalam kalau kita buka kitab tuan-tuan, tentang Nabi sallallahu alaihi wasallam, kita akan melihat bagaimana keindahannya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan kalau kita mengikuti apa yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, tuan-tuan, kita akan mendapatkan kebahagiaan dalam kehidupan dunia dan akhirat. Walaupun hari itu, tuan-tuan, ramai di kalangan manusia hari itu yang kita hari ini idola kita semua artis-artis, artis-artis. Bila artis datang di Malaysia aja, artis Korea ke apa-apa artis lah, akan menjadi pujaan di hati kita. Tetapi kalau kita berceritakan tentang Nabi sallallahu alaihi wasallam, tidak ada sesiapa pun yang menghiraukan. Bahkan hari ini, tuan-tuan, kalau kita tanya dengan anak-anak kita, tuan-tuan, Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu siapa? Kadang-kadang setengah kita hanya sekadar tahu itu Nabi, tapi kita tidak mengenali siapa itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu yang menjadi sedihnya kita, tuan-tuan. Dan mengikut ijma', Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diutuskan kepada manusia dan jin, dan pendapat muhtamad mengatakan baginda juga diutuskan kepada malaikat. Okey. Fardu syahadah yang pertama mengucapkan dengan lisan, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Yang keduanya, tuan-tuan, membenarkan dengan hati makna syahadah kita tadi. Membenarkan dengan hati, tasdik dia. Membenarkan dengan hati tadi makna syahadah kita. Apa makna syahadah kita? Okey. Dan kesempurnaan syahadah itu yang pertama ilmu dengan dalil. Ilmu dengan dalil, mengucapkan dengan lisan, membenarkan dengan hati, dan juga yakin dengan hati kita. Sebab itulah, tuan-tuan, kalau kita kembali kepada hakku yakin, kita kembali kepada yakin, berapa ramai di kalangan kita itu yang yakin kepada Allah Subhanahu wa taala. Berapa ramai manusia yang yakin kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita solat, kita setiap masa kita membuat perjanjian dengan Allah Subhanahu wa taala, betul sih? Dari segi apa kita membuat perjanjian dengan Allah? Kita berjanji dengan Allah waktu apa, tuan-tuan? Ia kena bubulah. Okey, ia kena budu, ia kena stain. Okey. Ada satu kalimat, tuan-tuan, kalau tuan-tuan memahaminya ketika mana kita membaca doa iftitah. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Salatku, hidupku, matiku hanya untuk Allah Subhanahu wa taala. Itu perjanjian kita dengan Allah. Ya, sila.
Doa itu tanpa guna. Okey. Itu semua daripada itibak daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Walaupun yang ada beberapa cara doanya. Hanya bukannya Allahu akbar kabira walhamdulillah katsiran. Ada beberapa versi. Dan ada yang beberapa cara bacaan doanya. Tetapi dalam muktabarnya yang kita baca Allahu akbar kabira itu adalah yang disetujui oleh semua mazhab ataupun pendapat. Jadi sebabnya lah amat rugi tuan-tuan ketika mana kita solat kita tidak membaca doa iftitah. Baca. Tapi yang ada bacaan lain. Saya pernah buka satu kitab ada bacaan-bacaan lain. Okey. Walaupun ia sunat tuan-tuan tapi maknanya sangat dalam lah maknanya tadi kalau kita faham. Itu perjanjian kita dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Okey, ada soalan? Kita buka soalan. Aus saja. Syuk. Allahu akbar. Okey, yang kedua, yang pertama tadi kesempurnaan syahadah. Yang pertama melalui ilmu dan dalil, mengucap dengan lisan, membenarkan dengan hati kita. Yang keempat, yakin dengan hati. Dan rukun syahadah mengisbatkan zat Allah, mengisbatkan sifat Allah, mengisbatkan perbuatan af'al Allah, mengisbatkan kebenaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu rukun syahadah. Kita mengisbatkan zat Allah, bukan kita menjisimkan Allah. Walaupun hari itu ada mengatakan Allah duduk di atas arasy. Macam ni Allah duduk. Ada yang mengatakan Allah tu duduk atas kursi macam manusia. Allah ada tangan, ada kaki. Saya bolehlah. Sebab tu bukan kita yang layak untuk mentafsirkan macam tu. Bila Allah mengatakan Allah duduk di atas arasy, kita si tahu macam ni Allah duduk. Allah melihat, kita tidak boleh mengatakan Allah melihat dengan mata. Kita si boleh madah Allah tak melihat dengan mata. Kalau Allah melihat dengan mata bermaknanya Allah tak sama dengan kita. Maksudnya bila Allah ada mata, kita ada sifat kekurangan. Sebab itu kita kembali kepada Allah ini kita tidak tahu bagaimana Allah melihat, bagaimana Allah duduk, itu kita tidak dapat nak memberitahu bagaimana cara Allah duduk, cara Allah melihat dan sebagainya. Cukup kita mengetahui zat Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah duduk, Allah melihat, cukup. Allah Allah melihat, kita tidak boleh mengatakan Allah melihat dengan dua mata, tak boleh. Walaupun hari itu tuan-tuan, jadi masalahnya kita hari itu kita menjisimkan Allah Subhanahu wa ta'ala. Tidak. Saya ada dengar sama kata pada manusia Allah. Ya. Baginda Nabi Muhammad yang diciptakan bukan setakat kita tu pada Tanah. Okey. Pada campuran-campuran lah. Okey. Tapi yang ada baginda Nabi ya bukan setakat kita dengan unsur-unsur tanah. Tapi yang disertakan sekali dengan Nur Muhammad. Allah. Okey. Jadi lalunya ada dalam yang saya dengar. Jadi level Nabi Muhammad ya katanya ada. Juga macam Allah atas, Nabi Muhammad di bawah. Betul. Jadi ya saya pun jadi macam keliru. Kan kita macam-macam pandaian. Okey. Dan ada saya dengar sedang ada Nabi Muhammad itu jauh lebih tinggi daripada Allah. Oh, salah. Iyalah jadi Ya, kesesatan manusia. sebab Muhammad tadi diciptakan oleh Allah, separuh daripada Allah yang ada dalam diri Muhammad. Okey. Sebenarnya tuan-tuan, saya mau ulaslah tentang Nur Muhammad, Nur Allah tu. Kalau kita belajar dalam tasawuf, insya-Allah kita boleh bahaskan. Cuma kita kena yakin bahawasanya Nabi itu kekasih Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan Nabi itu Allah utuskan untuk menyampaikan. Cukup. Kita si perlu nak lebih-lebih tuan-tuan, kita nak madah Nabi itu rendah sikit kepada Allah. Si perlu tu kan. Walaupun ada pendapat mengatakan sebab apalah ketika mana kita mengangkat syahadah, kita mengangkat asyhadu an la ilaha illallah, kita naik
wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah kita rendahkan sikit. Sebab Nabi itu rendah sikit. Cuma kita kena tahu tuan-tuan bahawasanya Nabi itu adalah kekasih Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itulah hari itu kalau kita melihat satu ajaran sesat yang mengatakan Muhammad itu Allah. Muhammad itu Allah, Muhammad itu tidak ada apa nama dia? Saya ada tok cerita lah. Muhammad itu tidak ada zakar dan sebagainya, itu tidak betul. Kalaulah Nabi itu tidak ada zakar, ni datangnya anak-anak Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tetapi yang peliknya hari itu tuan-tuan, yang cerdik pandai, yang bijak pandai pun mengikut ajaran-ajaran macam tu. Jadi saya bolehlah. Dan Allah tu tuan-tuan, Allah tu sebelum dunia tu ada lagi, Allah dah ada dah. Allah dah mawjud, Allah tu dah ada dah tuan-tuan. Sebelum dunia tu diciptakan oleh Allah, Allah dah ada dah. Sebelum Nabi tu diciptakan, Allah dah ada dah. Maksudnya Allah tu seada levelnya dengan Nabi kan seada. Allah tu bila, sebab apalah bila kita membaca dalam surah Al-Ikhlas, Qul huwallahu ahad, katakan Allah itu esa. Allahu samad, Allah itu tempat perempuan, lam yalid wa lam yulad, dan Allah itu tidak beranak dan tidak diperanakkan. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad, dan Allah itu tidak setara dengan makhluk. Allah itu tidak bersamaan dengan makhluk. Tapi yang peliknya hari itu ada pula apa nama pembawaan ajaran-ajaran yang mengatakan Muhammad itu Allah. Kalau Muhammad itu Allah, kenapa Nabi kita wafat? Allah tidak mati tuan-tuan. Allah tidak akan binasa. Tetapi kenapa Nabi kita wafat? Adakah itu Allah? Sebab itu kita kena faham tuan-tuan dari sudut bahawasanya Nabi itu hanya melaksanakan perintah Allah. Nabi ada tangan, ada kaki, ada mata, sama macam kita. Cuma Nabi ini ada mukjizat yang Allah beri kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan Nabi ini adalah Nabi, adalah kekasih Allah Subhanahu wa taala. Cuma kita hari tu tuan-tuan, kadang-kadang kita ini terlampau Allahumma salli ala Muhammad. Kita terlampau taksub, kita terlampau taksub sampai kita mengatakan Nabi itu adalah Allah. Allahu Akbar. Kita takut kita akan tersesat jauh tuan-tuan. Sebab itulah kita kembali apa yang di dalam kalimat asyhadu an la ilaha illallah itu pun kita dah menyaksikan bahawanya tiada Tuhan yang sembah melainkan Allah, dan Nabi Muhammad itu adalah pesuruh Allah. Allah perintahkan Nabi kita ini untuk menyebarkan agama Allah Subhanahu wa taala. Itu supaya manusia itu tidak dalam kegelapan, supaya manusia itu tidak sesat, supaya manusia itu tidak jauh membuat perkara-perkara yang syirik, yang boleh menyebabkan kita ini masuk ke dalam neraka Allah Subhanahu wa taala. Cukuplah sekadar kita mentaati Allah, cukuplah sekadar kita beribadah, apa yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faham tuan-tuan? Okey. Syarat sah syahadah diketahui, diikrarkan, dibenarkan dan dilaksanakan. Maksudnya diketahui kita tu syahadah diikrarkan, dibenarkan dengan hati tadi, dan dilaksanakan dengan perbuatan kita. Apa maksud perbuatan kita tuan-tuan? Kita solat, perkara wajib, solat, apa lagi? Puasa, zakat, haji. Kalau kita mampu untuk menunaikan haji, menunaikan haji insya-Allah. Okey, yang membinasakan syahadah, yang boleh membinasakan syahadah kita adalah yang pertama adalah mensyirikkan Allah Subhanahu wa taala. Apa mensyirikkan Allah? Mempercayai selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Bukan percaya Panadol. Mempercayai selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Contohnya tuan-tuan, kita masuk hutan, nangga pokok tu lain macam je pokok tu. Kita minta pertolongan pada pokok. Tu boleh jatuh syirik kepada Allah dan terbatalnya syahadah kita.
Yang keduanya apa? Merasa ragu dalam hati kita. Benar si Allah tu. Ada si Allah tu. Boleh membatalkan syahadah kita. Menyangkal dirinya diciptakan Allah, tidak mengisbatkannya. Okey. Faedah termasuk kesempurnaan iman, Imam Al-Bujari berkata para ulama telah mengatakan bahawa termasuk dalam kesempurnaan iman ialah seseorang berkeyakinan bahawa tidak ada seorang pun yang berkumpul padanya kebaikan-kebaikan dan keelokan-keelokan zahir dan batin seperti mana yang berkumpul pada dirinya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang bermaksudnya melaksanakan solat secara istiqamah atau terus menerus dengan menjaga rukun dan syarat sahnya, iaitu solat fardu 5 waktu sehari semalam. Disebutkan bahawa solat itu aqwalu wa af'alun muftahatun bitakbir wa makhtamatuhu bitaslim bisyurut al-makhsusah. Beberapa perkataan dan perbuatan yang dimulai dengan takbiratul ihram dan disudahi dengan salam berserta dengan syarat-syarat yang tertentu. Tu cara ibadah tuan-tuan. Sebab ialah rukun solat tu ada berapa? Tadi mungkin Ustaz dah cerita hal solat. Rukun solat ada berapa? Ada kata 13, ada kata 14. Ada kata 17. Saya baru dengar ada kata 17. Kita ambil 13 lah tuan-tuan. 13 rukun tu terbagi kepada berapa? Qauli ada 3 rukun. Ada rukun, ada 3 rukun. Pertama rukun apa? Qauli, perbuatan dan niat. Qauli, fi'li, qalbi. Sebab rukun-rukun tu perlu kita jaga tuan-tuan. Kadang-kadang kita solat dengan angkat takbir Allah, tapi takbir yang kita angkat tidak kedengaran pada kita. Kita ke mana kita angkat takbir? Kita syok lipun saja. Agak-agak batal sih solat kita. Batal lah. Sebab qauli tu rukun, tu takbir tu kita kena dengar dengan pendengaran kita. Kita angkat syok lipun saja. Buat pasal saja. Boleh besar. Dalam hati aja. Batal sih solat kita. Batal tuan-tuan. Sebab ya kita kena jaga. Batal. Dalam hati, Pak. Dalam hati mana boleh sebabnya qauli. Qauli tu kita nak dengar. Fi'li perbuatan. Sama dengan kita membaca surah Al-Fatihah. Kita ada dengar imam di depan dan dia ada takbir, kita dengar imam. Jadi kita sebelum bagi saya lah. Kita boleh terpuas. Kita niat dalam hati. Si boleh. Imam kita sebut Allah. Si boleh. Imam kita ikut imam. Tetapi bab rukun kita kena laksanakan rukun. Kena buatlah rukun. Sebab ya selepas imam habis membaca Fatihah, kita kena baca Al-Fatihah. Sebab tanpa Al-Fatihah kata Nabi, maka solat itu tidak sah. Walaupun ada pendapat mazhab lain mengatakan ketika mana imam membaca Fatihah, makmum dengar. Apabila imam baca surah, makmum kena dengar. Sebab Fatihah imam tadi cukup untuk menampung Fatihah makmum. Itu dalam pandangan mazhab lain. Kita semua cerita mazhab lain. Kita bermazhab Syafi'i, sunnah wal jamaah. Dalam mazhab Imam Asy-Syafi'i, Al-Fatihah adalah rukun dan wajib kita baca. Faham? Faham sih tuan-tuan? Tu banyak masalah kita gitu tuan-tuan. Saya kadang-kadang heran tuan-tuan. Contohlah kita takbir, tu banyak berlaku. Kita takbir Allah, tiba-tiba kita berkasih. Asyim. Bila kita sebut Allah, asyim, bar terus kata kita. Batal solat tuan-tuan. Sebab kalimat Allah itu mesti jelas, habiskan. Contoh kita baca Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Amin kata kita. Sambung. Saya boleh tuan-tuan, kena ulang balik. Banyak sebab apa kita kena sentiasa belajar, sentiasa belajar. Kalau kita nak kulas bab solat tu banyak tuan-tuan. Allah Akbar. Okey. Okey. Beberapa perkataan dan perbuatan yang dimulai dengan takbiratul ihram dan disudahi dengan salam beserta syarat-syarat tertentu.
Kalau kita melihat di dalam kitab At-Taqrirat As-Sadidah ditambah perkataan ghaliban, yang bermaksudnya apa? Perbuatan dan perkataan yang dimulai dengan takbir ihram dan disudahi dengan salam pada kebiasaannya, dan perkataan ghaliban kebiasaan ditambah dalam takrif di atas kerana terdapat juga solat yang didirikan bukan dalam keadaan yang biasa, di antaranya perkataan aqwal ada, tidak ada, tidak ada. Perkataan aqwal ada, tidak ada, dan perbuatan af'al tidak ada. Contohnya solat jenazah, solat orang yang diikat badannya, dan solat orang sakit yang hanya mampu dengan hati sahaja. Okey. Aqwal tidak ada, dan perbuatan af'al, solat orang bisu. Perkataan aqwal tidak ada, perbuatan af'al tidak ada. Contohnya solat orang bisu yang diikat badannya. Contoh orang bisu tadi tuan-tuan, janganlah tuan-tuan nak dengarnya takbir, memang saya akan bunyilah. Dah tahunya bisu. Takbir bilang. Katanya. Siapatlah. Sebab apa lah kaedah orang bisu tak lain. Nisik sama dengan kita. Okey. Solat adalah ibadah badan zahir yang paling afdal. Ia adalah sebaik-baik ibadah, bukan yang zahir. Selepas itu puasa, kemudian haji, kemudian zakat. Dan kefarduannya adalah sebaik-baik kefarduan, dan kesunahannya adalah sebaik-baik sunnah. Sebab itulah perintah solat itu amat besar, tuan-tuan. Kalau kita melihat seperti mana saya kata tadi, ibadah lain melalui Jibril AS perantaraan. Tapi bab solat tu Allah langsung jemput Nabi kita sallallahu alaihi wasallam ketika mana Isra wal Mi'raj. Berjumpa dengan Nabi, berjumpa dengan Allah, dan menerima wahyu solat ketika itu 50 waktu solat. Punlah Nabi si ulang-alik tuan-tuan. Hari tu mungkin kita solat 50 waktu. Agak-agak tuan-tuan duduk situ hari tu. Pun kita solat 50 waktu dalam seperti perintah Allah yang sebenarnya nak. Lah kita manusia pergi bekerja. Betul. Imam baru madah. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Bila Allahu akbar, Allahu akbar. Makmum pun kemudian bila aku makan katanya. Si makan aku tu malas sembahyang katanya. Betul tuan-tuan. 5 waktu pun manusia susah nak mula. Didik kata 50 waktu. 5 waktu pun masjid kosong. Agak-agak tuan-tuan pun 50 waktu. Ada si orang datang masjid. Si ada datang masjid pun. Sebab itulah bergantung kepada keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. 5 jenis tafakur. Jumhur ulama berkata tafakur ada 5 keadaan pada penciptaan makhluk yang merupakan tanda kekuasaan Allah, kekuasaan yang menimbulkan raja tawajuh dan yakin kepada Allah Subhanahu wa taala. Maksudnya apa tadi? Merupakan tanda kekuasaan Allah Subhanahu, kita rasa tawajuh. Kita yakin dengan kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Contoh kita melihat langit tuan-tuan. Kita melihat bagaimana Allah Subhanahu wa taala menciptakan langit itu tanpa ada tiang. Si guguk-guguk pun awannya. Kita pun malah nunggu awan, bila lah awan tak guguk, si guguk-guguk. Hebatnya ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Allah menciptakan air laut dan air sungai tuan-tuan. Bertemu sekalipun tetap masin tetap masin, tawar tetap tawar. Hebatnya ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana Allah menciptakan bumi itu, bagaimana Allah menciptakan bulan, bagaimana Allah menciptakan bintang. Dan kita melihat kekuasaan Allah ini, hebatnya Allah itu tidak dapat ditandingi oleh makhluk Allah Subhanahu wa taala. Itu kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Adakah manusia dapat berbintang? Ada sih manusia boleh berbintang? Bukit saja. Ada sih manusia malah bulan? Tidak. Tak ada manusia malah bulan. Manusia pergi ke bulan ada. Tapi manusia nak mencipta bulan tidak ada. Sebabnya adalah di situ cukup kita meyakinkan bahawa kekuasaan Allah itu sangat luar biasa tuan-tuan. Tiada setara makhluk saya akan dapat menandingi kuasa Allah Subhanahu wa taala. Pada nikmat Allah yang menimbulkan rasa cinta kepada Allah, mahabbah, kecintaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala.
Nikmat Allah yang menimbulkan rasa cinta kita, mahabbah kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Makin kita beribadah, makin rasa asyik kita. Makin kita beribadah, makin rasa cinta kita kepada Allah. Makin kita beribadah, makin kita merasakan nikmatnya ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Itulah paling penting tuan-tuan. Nak sampai kepada tahap keimanan, nak sampai kepada tahap kemanisan itu, perlulah kita didik diri kita. Didik diri kita. Contohnya solat. 5 waktu jangan tinggal. Biasakan kita solat. Lama-kelamaan akan datang kemanisan dalam ibadah. Sama juga dengan kita banyakkan zikir. Makin banyak kita zikir, tuan-tuan, kita akan rasakan nikmatnya ibadah kepada Allah. Kita akan rasa hampirnya kita kepada Allah. Dan juga banyakkan kita berdoa kepada Allah. Bila kita banyak berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, doa-doa kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala, kita merasakan Allahu akbar, nikmatnya ibadah itu kepada Allah. Nak mendapat ibadah itu, nak mendapatkan nikmat ibadah itu bukan mudah, tuan-tuan. Saya teringat kata almarhum waliullah di Kedah, Pak Sumit Tembaga. Bila ditanya oleh sahabat-sahabat, tuan-tuan, sahabat-sahabat bertanya padanya, Pak Su, kenapa Pak Su puasa sepanjang tahun? Nabi pun ada waktu buka, ada waktu puasa, ada waktu si puasa. Tapi Pak Su tu puasa sepanjang tahun, kecuali waktu-waktu yang haram sahaja. Tapi apa kata waliullah tadi, Pak Sumit madah dia apa? Nak diceritakan kemanisannya tadi, si dapat nak diungkapkan, si dapat nak dipadah macam ni manisnya ibadah puasa tadi. Bahkan Pak Su mengatakan, tuan-tuan tahu si mangga yang paling nyaman sekali, yang harganya ratusan ataupun puluhan harganya sekilo, sebiji pun sampai 450 harganya. Bila kita makannya, nikmatnya lain, macam ni lah nikmat puasa ni. Nak dapat nikmat macam ni, tuan-tuan, kita kena banyak bermujahadah. Kita kena banyak bermujahadah. Okey. Pada janji Allah tentang ganjaran yang akan menimbulkan rasa bersungguh-sungguh kita berbuat amal kebaikan kerana Allah. Sebab yang Allah perintahkan kita, Allah kata fastabiqul khairat. Allah suruh kita berlumba-lumba melakukan amal ibadah atas muka bumi Allah. Kenapa? Kerana itu adalah fastabiqul khairat. Allah suruh kita berlumba-lumba untuk melakukan amal ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Bila kita banyak melakukan ibadah kepada Allah, akan rasa mahabbah, kecintaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan pada janji Allah tentang balasan yang akan menimbulkan rasa takut melakukan dosa dan kesalahan. Janji Allah, kalau kita melihat dalam Al-Quran, Allah banyak menceritakan tentang azab, banyak menceritakan tentang azab-azab. Itu akan menimbulkan kita ini supaya kita tidak melakukan dosa. Bila melakukan dosa saja kita takut kepada Allah. Nak lakukan dosa saja kita terbayangkan bagaimana azab Allah Subhanahu wa taala. Azab Allah banyak, tuan-tuan. Sebab itulah orang yang meninggalkan solat itu, Allah beri 3 azab. Pertama di dunia, yang kedua saat nak mati. Ketika mana orang yang meninggalkan solat itu, Allah beri beberapa azab, di antaranya ketika mana kehidupan di dunia lagi, Allah dah memberi azab pada orang yang tidak solat. Di antaranya, tuan-tuan, Allah tarik nur daripada mukanya. Yang kedua, disempitkan rezeki yang tidak diberkati. Bukan disempitkan, rezeki yang tidak diberkati. Yang ketiga, tuan-tuan, saat mana dia nak mati. Nak mati pula, tuan-tuan, orang yang meninggal dengan solat tu. Sebab ulama katakan, orang yang berada dalam sakaratul maut, orang yang meninggalkan solat, saat mana dia nak mati, tuan-tuan, dia akan merasakan dahaga yang amat-amat dahaga. Bahkan ulama mengatakan walaupun diberikan seluruh air di lautan pun tidak akan menghilangkan dahaganya. Sebab itulah kita nanggap orang nak mati, tuan-tuan, kadang-kadang dia rasa haus. Rasa haus. Yang keempatnya, tuan-tuan, saat mana dia diletakkan dalam kubur. Dia orang yang tidak solat, orang yang meninggalkan solat, saat mana letak dalam kubur, tuan-tuan, Allah akan hadirkan seekor ular yang bernama Sujajah al-Aqra. Ular tu panjang sebulan perjalanan. Yang akan membelit, yang akan memukul orang yang tidak solat tadi, sampai yang akan terperosok 70 hasta daripada perut bumi. Allahu akbar. Dan juga ketika mana dibangkitkan di yaumul mahsyar, Allah tidak akan memandang orang yang tidak solat. Okey, jangan main-main, tuan-tuan.
Kita kadang-kadang ibadah solat tu kita main-main, siapalah umur kita muda tu panjang lagi umur aku tu ni. Macamnya Tuhan tahu bila umur kita mati. Mati tu sekian umur kan. Dalam perut mati, perut lahir mati, muda mati, tua mati, sakit mati, sihat mati. Bila ketentuan mati, bila dah sampai waktu ajalnya, manusia tidak akan dapat mengubahnya. Sebagaimana Allah mengatakan, وَلِكُلِّ أُمَّةٍ أَجَلٍ. إِذَا جَاءَ أَجَلُهَا لَا يَسْتَأْخِرُونَ سَاعَةً وَلَا يَسْتَقْدِمُونَ. Allah mengatakan bila sampai waktu ajalnya, kita boleh melambatkan walaupun sesaat, kita boleh mencepatkan walaupun sesaat. Tok ajal. Tapi kita hari itu tuan-tuan rahmati Allah Subhanahu wa taala, kita hidup ini seumpama kita hidup 1000 tahun di atas muka bumi Allah. Kita tidak memikirkan tentang kehidupan akhirat. Sedangkan Allah mengatakan wal akhiratu khairun wa abqa. Yang lebih baik dan yang kekal itu adalah akhirat. Kita jangan nanti tuan-tuan, jangan nanti bila kita dah mati kelak, baru kita nak minta kepada Allah, ya Allah kembalilah aku pada dunia ya Allah. Baru kita nak ibadah kepada Allah, baru kita nak solat, baru kita nak baca Quran. Sudah masa tuan-tuan. Bahkan Allah menyebut di dalam surah As-Sajdah. Allah kata apa? Rabbana absarna. Kita beritahu, kita minta kepada Allah, Rabbana absarna. Waktu yang kita malam, ya Allah, aku melihat dengan mataku ya Allah, ini sisaan kubur, ini sisaan api neraka ya Allah. Wasami'na. Kita mendengar bagaimana jeritan-jeritan ahli neraka, bagaimana jeritan-jeritan orang alam kubur. Waktu yang kita minta kepada Allah, farji'na ya Allah, kembalikan aku pada dunia ya Allah. Farji'na na'mal salihah, untuk aku melakukan amal salih. Si dapat sejam, seminit pun cukup dah. Si dapat seminit, sesaat pun cukup dah. Cukup untuk kita melakukan amal. Sebab waktu yang kita minta kepada Allah, sebab kita melihat bagaimana sisaan kubur, bagaimana orang yang berada dalam kubur yang sisa oleh Allah, bagaimana ahli neraka itu. Inna muqinun. Waktu yang kita menyaksikan, kita bawa pada Allah, ya Allah, hari itu aku yakin ya Allah. Tetapi ketika mana Allah berkehidupan kita di atas muka bumi Allah, kita hidup 40 tahun, 50 tahun, 60 tahun, kita tidak yakin dengan ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala. Allahu akbar. Tapi ada tuan-tuan, kita ibadah ini tuan-tuan, mestilah kita ni ada untuk mendapatkan kemanisan dalam ibadah ini. Pertama sekali kita kena ada mujahadah. Yang kedua, kita kena istiqamah untuk melakukan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Okey. Pada janji Allah tentang ganjaran yang akan menimbulkan rasa bersungguh-sungguh kita berbuat amal kebaikan kerana Allah Subhanahu wa taala. Ya, silakan. Saya dengar Ustaz. Okey, silakan. Benar ke Ustaz, dengan membanyakkan salawat atas Nabi boleh menghapuskan perkara yang tidak baik yang tercatat di dalam buku amalan kita di Lauh Mahfuz? Benar tak dengan salawat Nabi ya? Okey tuan-tuan, kita kena faham dia sujud. Bila kita berdosa, kita kena minta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Tuan, nak mendapatkan makbulnya doa kita tu, pertama sekali kita kena, pertama ungkapan kita apa? Apa tuan-tuan? Kita doa, kita minta apa? Kita memuji Allah. Yang kedua, salawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab ialah tuan-tuan, orang yang memperbanyakkan salawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam, doanya tidak dimakbulkan oleh Allah. Doanya akan dimakbulkan oleh Allah. Satu. Dan juga amalan yang tidak akan ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala adalah kita memperbanyakkan salawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Agak-agak kita lah tuan-tuan, kita banyak salawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam, kita banyak melakukan dosa. Bila kita banyak melakukan salawat, kita banyak salawat, kita minta kepada Allah, Allah ampun dosa kita. Ampun tuan-tuan. Allah akan ampunkan dosa kita. Sebab itulah tuan-tuan, di antara amalan yang ringan
yang si payah. Maksudnya doa maksudnya tadi lisan kita tu si payah nak menyebut adalah selawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Satu selawat Allah akan berselawat kepada kita berapa kali? 10 kali. 1000? Pun 1000 kita selawat? 10,000. Pun 10,000 kita selawat? 100,000. Saya nak kata tuan-tuan lah, kita cerita dari sudut sains lah, bukan sains dalam kehidupan kita. Pun nama kita tuan-tuan dalam radio, nama kita disebut dalam radio, kita akan rakam nak. Buat 3 tahun kita akan dengar balik nak. Seorang masuk radio, nama aku sebut dalam radio dia kata. Bayangkan pun nama kita hari-hari Allah sebut. Agak-agak Allah lupa sikit dengan kita. Saya akan lupa. Sebab itulah bila ulama mengatakan bila kita banyak selawat, dosa kita akan diampunkan oleh Allah. Jadi mun kita Kecuali kita zikirlah. Antara zikir dengan selawat. Baca subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Okey. Mun dibandingkan dengan selawat, Okey. antara zikir tadi dengan selawat, ini lebih besar lagi dia pun fadilat besar. Okey. Kita kena faham apabila menyebut kalimat zikir. Zikir tu segeralah zikir apa itu Allah ke la ilallah kan. Zikir ini adalah untuk kita menyebut nama Allah. Satu. Yang kedua, zikir ini adalah untuk memudahkan lisan kita ketika mana kita di sakaratul maut. Sebab itulah saya nak kata tuan-tuan, kalau kita banyak zikir, kita menyebut kalimat la ilaha illallah, agak-agak kita tuan-tuan, kita mati bila Allah mudah sikit untuk kita mengucap kalimat la ilaha illallah. Mudah. Hari tu saya tanya tuan-tuan lah. Tuan-tuan keluar daripada madrasah tu, tersepak batu. Apa yang akan keluar pada mulut kita? Pun Allah alhamdulillah. Bodoh batu tu kata kita. Terus sikit. Bayangkan tuan-tuan, kita keluar bukan kita minta, kita keluar kita aksiden. Perkataan apa yang akan keluar daripada mulut kita? Kalau Allahu Akbar, insya-Allah kita mati dalam beriman. Kalau kita sebut selain daripada Allah, kita mati dalam keadaan aksiden. Kita aksiden kita sebut nama Allah. Kita sebut oh mak ada kita. Oh my God lah contohlah. Itu kan orang suka nyebut oh my God. Agak-agak mati dalam keadaan kafir. Sebab apa? Sebab ialah kita disuruh kita memperbanyakkan selawat. Disuruh memperbanyakkan zikir supaya membuat persediaan untuk kita tuan-tuan. Dan kepentingannya zikir ada fadilat yang lain. Selawat ada fadilat yang lain. Zikir akan memudahkan kita kelak. Selawat itu adalah antara amalan yang tidak akan ditolak oleh Allah Subhanahu Wa Taala, dan juga selawat adalah ketika mana kita membanyakkan selawat, kita insya-Allah akan mendapat syafaat daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab itulah di yaumul mahsyar kelak tuan-tuan, ketika mana Nabi nak memberi syafaat kepada umatnya, ketika mana Nabi memanggil ummati ummati ummati, saat itu tuan-tuan, ramai di kalangan manusia ketika mana Nabi memanggil ummati ummati, yang mendengar apa yang dipanggil oleh Nabi, mereka berlari. Mereka berlari tuan-tuan, mereka akan terjatuh ke dalam neraka Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab apa? Sebab mereka itu bakhil di dalam kehidupan dunia ya. Mereka hidup di atas muka bumi, tetapi mereka tidak pernah berselawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sedangkan Allah mengatakan innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Sesungguhnya Allah dan para malaikat berselawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan kita sebagai mengaku kita sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita kena banyakkan berselawat ke atas junjungan besar kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu antara fadilatnya. Sebab itulah kita tuan-tuan dalam kehidupan kita paling-paling sehari tuan-tuan, jangan kurang daripada 100 kita selawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam.
Kalau kita belajar dalam ilmu tasawuf, kalau kita belajar di pondok tuan-tuan, kita bukan diwajibkan, cuma kita tu disuruh paling-paling pun 1000 sehari. Kita berselawat ke atas Nabi SAW. Kenapa? Kerana bila kita banyakkan selawat ke atas Nabi SAW, Allah akan memudahkan segala urusan kita insya-Allah. Okey, ada soalan lagi? Rasanya sudah setengah dah. Sekejap lagi. Belum lagi. Okey. Tambah sikit lagi. Okey. Pada kekurangan diri melakukan ketaatan yang akan menimbulkan rasa malu. Bila kita tu kurang melakukan ketaatan, kita akan timbul rasa malu kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kata Ibnu Athaillah, yang mana apa? Termasuk dalam tanda-tanda matinya hati tidak merasa sedih atas apa yang engkau tidak lakukan daripada ketaatan-ketaatan, dan tidak menyesal atas apa yang engkau telah lakukan daripada perkara-perkara yang menggelincirkan, iaitu perkara dosa. Maksudnya apa? Kita melakukan maksiat, kita melakukan kemungkaran, kita sedang rasa apa? Kita sedang rasa ketakutan. Biasa aja tu katanya. Kita orang minum arak, saya dah apa? Steady bos katanya. Oh, nyaman itu bos katanya. Malah perzinaan pun saya dah rasa apa? Tu maksudnya hati kita telah mati kan. Mudah-mudahan kita dijauhkan daripada sifat-sifat tu. Sebab itulah orang itu bila melakukan dosa, bila manusia melakukan dosa, tidak ada rasa malu dengan Allah, tidak rasa takut dengan Allah, bahkan tidak bertaubat kepada Allah, itu adalah salah satu tanda-tanda hatinya mati. Kadang-kadang orang bertanya, Ustaz katanya, saya tu baru tu tuan-tuan, ada seorang hamba Allah yang telefon saya. Yang mana Ustaz, saya tu nak berubah ke arah baik untuk melakukan kebaikan Ustaz. Saya dah mula solat, saya dah mula baca Quran, tetapi kena ujian Allah tu sangat besar Ustaz. Bila saya nak melakukan ketaatan Ustaz, macam-macam masalah yang datang pada saya. Tapi sebelum saya solat tu, saya ada masalah katanya. Tapi bila saya solat katanya macam-macam masalah datang. Adakah Allah tu sayang ataupun tidak pada saya Ustaz katanya. Agak-agak tuan-tuan apa tuan-tuan nak jawab? Tuan-tuan nak jawab apa kepada orang tadi? Sibuklah solat kata kita ya. Tapi tuan-tuan, jawapannya tuan-tuan, sebab apa Allah uji kita? Sebab kita orang mukmin. Sebab apa Allah uji kita? Sebab Allah sayang pada kita. Kalau Allah tidak uji kita, Allah tidak sayang pada kita tuan-tuan. Sebab yang kita dengar para nabi, para sahabat, semuanya diuji oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan Allah tidak akan menguji hamba-Nya itu tanpa Allah tidak akan menguji seseorang itu tuan-tuan menyesik mampu. Kadang-kadang kita rasa lemah, Allah uji kita. Tetapi apa yang Allah uji kita itu untuk memberikan kita ini sabar, untuk kita sabar dengan apa yang Allah berikan kepada kita. Itu yang kita nak tuan-tuan. Sebab itulah kita jangan mengeluh, kita jangan kata Allah sayang kita. Tapi ingatlah tuan-tuan, dengan kesabaran kita itu Allah akan angkat darjat kita di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Kadang-kadang kita, ya Allah, aku dah solat si kaya-kaya ya Allah kata kita. Solat dah 50 tahun dah. Doa dah habis doa dah. Sampai si tahu lagi apa nak doa kita. Sampai angkat tangannya, ya Allah macam biasa ya Allah kata kita. Terus ni. Kadang-kadang kita doa pun, ya Allah macam biasa ya Allah, Allah dah tahu dah doa aku tak kaya kata kita. Tapi si kaya-kaya dia. Sebab apa tuan-tuan? Sebenarnya tuan-tuan, Allah sayang pada kita. Allah suruh kita minta lagi kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Allah suka pada kita. Allah suka pada hamba-Nya yang meminta. Sebab Allah kata, "Ud'uni astajib lakum," kata Allah. Berdoalah kamu, nescaya akan aku perkenankan doa kamu, kata Allah. Allah perkenankan di dunia, pasti janji Allah akan perkenankan di akhirat. Tuan-tuan, baiklah jangan kita mengeluh tuan-tuan. Jangan kita sedih. Jangan kita putus rahmat kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Ada manusia yang mampu, ada manusia yang tidak mampu diuji oleh Allah, dia kembali kepada zaman-zaman jahiliyah. Sebab ialah untungnya manusia itu bila Allah berikan nikmat, Allah berikan kemanisan dalam ibadah, walaupun Allah uji sekalipun, dia tetap sabar dengan ujian Allah Subhanahu Wa Taala. Dan setiap kesabaran itu tuan-tuan, pastinya ada kemanisan yang Allah akan beri kepada kita. Jangan risau tuan-tuan.
Semua manusia itu, semua orang beriman itu akan diuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebab ya sahabat Nabi tuan-tuan, sahabat Nabi tuan-tuan, diceritakan tuan-tuan, 3 hari pun Allah si ujinya akan tanya pada Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, Allah murka kepada kami orang kah? Saya dah pakai madah macam ni lah. Saya dah pakai karat lah. Tak contoh saja. Ya Allah, ya Rasulullah, Allah murka kepada kami orang kah? Bahkan sahabat tuan-tuan terlanggar batu pun dia dah cukupnya mengatakan alhamdulillah, syukur pada Allah sebab Allah uji. Kita hari tu Allah uji dengan demam majak 3 hari dan tak siap bangun. Ya Allah, beratnya ujian Allah tu kata kita. Dan dia mampus dia. Oh, benar tuan-tuan, saya pernah jumpa tuan-tuan, tak cerita tuan-tuan, bukan dongengan, betul. Ada manusia yang Allah uji dengan penyakit tuan-tuan, yang dia dapat terimanya penyakit. Ada seorang hamba Allah tu saya pernah jumpa tuan-tuan, dia tu asma. Bila dia asma tuan-tuan, dalam keadaan yang lelah macam dia boleh nganuk lagi, dia boleh jumpah lagi. Allahu akbar tuan-tuan. Saya terkejut tuan-tuan. Saya dapat bayangkan ketika mana tengah sesak nafas macam pun Allah tarik nyawa kita dalam keadaan kita jumpah. Allahu akbar. Sebab itulah perlu kepada keimanan kita yang mantap. Bagaimana nak mantap keimanan? Kena banyak kita cuci hati kita. Ala bizikrillah. Ala bizikrillah. Ala bizikrillah mutmainul qulub. Orang yang banyak ingat pada Allah, orang yang banyakkan zikir, maka hatinya akan sentiasa tenang. Sebab itu tuan-tuan, sebagaimana kita hidup ini, kita banyak-banyakkanlah kita melakukan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi insya-Allah tuan-tuan, kita sambung lagi. Insya-Allah kalau ada kesempatan, kalau ada masa yang lapang, kalau saya ada free, insya-Allah saya akan datang lagi. Masa seronok pula di hutan tu. Teringat zaman-zaman pondok duduk tengah hutan. Saya masuk tadi, saya rasa betul sih map tu katanya. Tangga macam sudah rumah aja, tambah ada pokok apa? Pokok sawit aja, betul sih tu lah jalan tu. Alhamdulillah, dengan izin Allah SWT jumpa dua tempat. Doktor tak pandai ni boleh tempat. Sama tu stres kita hidup di bandar. Bila langgar pokok, masya-Allah. Keindahan ya, nikmat yang Allah berikan kepada mereka, kita tak supaya kita berfikir, supaya kita mensyukuri nikmat Allah. Sebab itulah tuan-tuan, nikmat Allah tu Allah katakan wa in ta'uddu ni'mat Allah. Dan kalau kita nak mengira nikmat Allah tu, kata Allah satu persatu la tuhsuha. Saya akan dapat menghitung nikmat Allah Subhanahu wa taala. Kita datang dengan ilmu majlis ilmu pun satu nikmat. Berapa banyak yang saya dapat datang. Tapi kita datang semuanya dengan izin daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi insya-Allah tuan-tuan, yang baik daripada Allah, yang kurang daripada kelemahan saya sendiri, saya akhiri wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.